So hari tu kita tengok, kita berhenti di apa itu civilization dan macam mana civilization tu contribute to unity, kan? So kita dah bincangkan tentang rukun negara. We have discussed rukun negara, and then we must think about how does civilization contribute to unity. Okay, we must first start with thinking. How does this do? Macam mana cara dia? Okay, kita ada satu cara. Yang pertama adalah kita panggil dialog civilization ataupun civilizational dialogue. Apakah civilizational dialogue? What is civilizational dialogue? We can see here to understand the concept of dialogues and analysis to meaning of dialogue and civilization is required. Maksudnya ia memerlukan analisis dulu. Apa itu dialogue dan apa itu civilization? Okay. So, dialog ni adalah conversation ataupun discussion that we have that it's not to show who has the most right point of view, whether you are right or I am right. No, it's more to sharing and to understand each other. So dari situ it will contribute to unity. Okay, so polemics ataupun isu-isu yang maksudnya memang dah kita memang tak boleh nak bincangkan lagi. Contohnya macam kenapa Muslim, why does Muslim does not eat pork, or why does Hindu does not eat beef, or things like this, kita tak akan lagi bincang dalam kita tidak akan lagi discuss dalam civilizational dialogue sebab it's polemic, it's something that tak boleh resolve. There is no resolution to this problem. Okay, so that is all for today. For this discussion, we will jump to the next discussion after this. Okay, the next topic is concept of civilization in Malaysia. So how did it begin? So macam mana konsep ni bermula di Malaysia? Yang pertama, kita mesti kena sebelum kita bermula dalam topik ni, before we start, we must acknowledge that Malaysia is not only where the monsoon meets, it's also a region where it is memang plural. Okay, plural society ni sebelum lagi kedatangan British dah plural. Kita ada Baba Nyonya, kita ada Chiti, kita sebab Melaka adalah pelabuhan, selepas Melaka Johor adalah pelabuhan. Jadi pelabuhan-pelabuhan ni telah menarik orang daripada berbagai tempat di dunia untuk bersama-sama datang berdagang di tanah Melayu ni dan kemudian tinggal. So jadi kita mesti kena acknowledge fakta ni. Dan kedatangan sebelum lagi kedatangan Islam, sudah datang lagi agama-agama sebelum tu, menunjukkan tempat negara ini adalah negara yang pure society. Okay, second teori, okay, kita mesti juga terima ada teori mengatakan memang confirm pun, memang betul pun orang Melayu ataupun the Malays are the original people of the region. Itu kita tak boleh tolak. That is fact. Okay. So Malay civilization ni sebelum lagi kedatangan Indian civilization. Indian civilization maksudnya sebelum kedatangan agama Hindu dan agama Buddha. Agama Hindu dan agama Buddha yang ada di tanah Melayu ketika itu adalah agama Hindu dan agama Buddha yang berbeza mempunyai nilai-nilai setempat. Maksudnya it has local flavor in the religion. Okay? So
So, that Southeast Asia, including Malaysia, did not belong to the cradle of high civilization as and of history, and that high culture of secondary character. The axis of history, terms borrowed from Carl Jasper, means that the most decisive epoch of man around 5th century BC, in which the great human potential broke and common homework become manifest, the rise of thinkers. So we are in the axis of history, Malay history, bukan. Asal suatu tamadun merupakan satu suasana kehidupan maju yang yang dibentuk melalui tiga aspek, iaitu yang ilmu, budaya, keagamaan dan perlembagaan yang diamalkan oleh masyarakat majmuk. Tamadun Malaysia merupakan salah satu negara bangsa yang terdiri pada tiga kaum utama, iaitu Melayu, Cina dan India, yang menjadi teras kepada pembentukan masyarakat majmuk. Tamadun Malaysia secara asasnya dibentuk berdasarkan nilai-nilai yang diterapkan oleh tamadun Melayu. Melalui video ini, kami akan membuat dokumentari yang bertemakan rancangan majalah yang akan memaparkan asal-usul tamadun Malaysia yang sebahagian besarnya telah dipengaruhi oleh kaum Melayu, Cina dan India. Sistem perundangan kerajaan Melayu awal yang terdahulu diperintah oleh raja mahupun sultan. Dan ini merupakan salah satu sumbangan terbesar kerajaan tamadun Melayu terdahulu kepada kerajaan Malaysia pada masa ini. Dan kerana perundangan kerajaan Melayu yang terdahulu adalah berdasarkan adat Melayu dan hukum syariah yang merupakan undang-undang Islam. Dan seterusnya, sistem perundangan kerajaan Melayu terdahulu boleh dibahagikan kepada dua aspek, iaitu undang-undang adat ataupun undang-undang tidak bertulis, dan keduanya ialah undang-undang bertulis. Undang-undang adat ini merupakan perbuatan yang lazimnya dilakukan oleh masyarakat itu sendiri, manakala undang-undang bertulis ialah peraturan yang telah termaktub dan perlu dipatuhi oleh masyarakat kita sendiri. Undang-undang adat boleh dibahagikan kepada dua jenis, iaitu adat temenggung dan adat pepati. Tidak dinafikan juga kaum lain seperti Cina dan India juga mempunyai undang-undang adat mereka tersendiri. Manakala undang-undang bertulis adalah seperti hukum kanun Melayu Melaka, undang-undang laut Melaka. Itu merupakan contoh-contoh bagi undang-undang bertulis. Sistem perundangan pada tamadun Melayu dahulu dijumpai pada batu bersurat Terengganu yang menulis tentang perundangan Melayu dalam bahasa Jawi kuno. Batu bersurat ini menceritakan tentang perundangan mengikut ajaran Islam yang perlu dilaksanakan, iaitu tanggungjawab pemerintahan dalam melaksanakan dan menguatkuasakan ajaran Islam. Pengaruh Islam dalam sistem perundangan sangat jelas apabila Kerajaan Melayu Melaka mengamalkan sistem perundangan Islam. Hal ini dibuktikan dengan naskah Melayu perundangan seperti Undang-Undang Melaka yang mempunyai 44 fasal. Undang-undang ini adalah berdasarkan Undang-Undang Islam dari mazhab Syafi'i serta mempunyai unsur-unsur adat Melayu dalam Undang-Undang Melayu. Sistem perundangan Kerajaan Melayu dahulu boleh dikategorikan kepada dua bahagian, iaitu Undang-Undang Adat dan Undang-Undang Bertulis. Undang-undang adat merupakan peraturan berdasarkan kebiasaan dalam masyarakat dan dihafal secara turun-temurun. Undang-undang adat boleh diklasifikasikan kepada dua jenis, iaitu adat temenggung dan adat pepatih. Undang-undang bertulis merupakan himpunan peraturan, larangan dan adat istiadat dalam bentuk bertulis. Undang-undang ini digubal semasa zaman Kerajaan Melayu Melaka dan tersebar ke negeri-negeri Melayu yang lain seperti Johor, Perak dan Pahang. Hal ini menyebabkan undang-undang di negeri tersebut hampir sama dengan negeri Melaka kerana mereka merupakan tanah jajahan Kerajaan Melayu Melaka. Antara undang-undang bertulis ialah Hukum Kanun Melaka, Undang-Undang Melaka, Undang-Undang 99 Perak, Undang-Undang Pahang dan Undang-Undang Kedah. Tamadun Malaysia pada hari ini merupakan kesinambungan daripada sejarah yang telah dibuktikan melalui pelbagai kaedah arkeologi dan sumber sejarah. Dari segi sejarah, wilayah politik atau negara bangsa Malaysia merupakan keselanjutan daripada
politik kerajaan Melayu awal dahulu. Politik kerajaan Melayu awal dahulu merupakan keselanjutan daripada kerajaan yang termasyhur seperti Sriwijaya, Temasek dan Johor Riau. Hari ini, Malaysia merupakan sebuah negara bangsa yang dianggotai persekutuan yang terdiri daripada pelbagai komponen negeri Melayu yang dahulunya merupakan negeri-negeri selat, negeri-negeri Melayu bersekutu dan negeri-negeri Melayu tidak bersekutu. Sistem pemerintahan yang diamalkan di Malaysia pada hari ini ialah sistem raja berperlembagaan yang juga merupakan salah satu sumbangan terbesar kerajaan Melayu awal kepada tamadun Malaysia. Dua komponen penting kepada institusi beraja, iaitu Yang di-Pertuan Agong dan Majlis Raja-Raja, merupakan komponen yang termaktub di dalam Perlembagaan Malaysia dalam pemerintahan demokrasi berparlimen di negara ini. Yang di-Pertuan Agong merupakan ketua negara yang mengetuai tiga badan utama, iaitu Badan Kehakiman, Badan Eksekutif dan Badan Perundangan. Walau bagaimanapun, Yang di-Pertuan Agong tidak terlibat secara langsung di dalam politik dan pemerintahan negara. Institusi beraja yang telah wujud di Malaysia sejak abad ke-15 iaitu sewaktu pemerintahan Kerajaan Melayu Melaka merupakan kesinambungan daripada tamadun India yang dibawa oleh kaum India ke negara ini pada waktu dahulu. Raja dianggap mempunyai kedudukan yang tinggi dan rakyat berada di bawah kekuasaannya. Mengikut konsep ini, raja dianggap sebagai penjelmaan Dewa Shiva dan Dewa Vishnu. Oleh itu, raja dianggap mempunyai kuasa yang tinggi dan berdaulat lalu wujudnya konsep derhaka. Undang-undang yang diamalkan orang Cina dapat dilihat telah diasimilasikan ke dalam pembentukan tamadun Malaysia di mana undang-undang yang digubal mempunyai kedua-dua sifat falsafah legalisme dan Confucius. Misalnya undang-undang yang digubal mengenakan hukuman yang berat setimpal dengan kesalahan yang dilakukan serta bersifat untuk memberi pendidikan dan peringatan kepada rakyat yang lain. Sejarah Malaysia membuktikan ketika membentuk Perlembagaan Persekutuan 1956, agama Islam tidak diketepikan, malah menjadi satu aspek yang penting dalam persekutuan. Perkara 31 mengatakan agama Islam merupakan agama rasmi untuk persekutuan. Walau bagaimanapun, agama-agama lain tak boleh dianuti tanpa sebarang halangan. Sebelum kedatangan Islam, Malaysia menerima lebih pengaruh seperti kepercayaan unsur ajaran Hinduism, Buddhism, Animism dan lain-lain. Namun setelah perkembangan tamadun Islam sedunia, Malaysia tidak terkecuali dalam mengikut ajarannya. Terdapat pelbagai teori yang dapat dikaitkan dengan perkembangan ketamadunan Islam di Malaysia seperti teori kedatangan Islam daripada Arab, China serta India. Dalam Perlembagaan Malaysia, diperuntukkan bahawa agama Islam merupakan agama persekutuan menunjukkan ajaran Islam mempunyai kedudukan yang penting dalam kalangan penduduk tanah Melayu. Setelah negara menikmati kemerdekaan, pemimpin-pemimpin Malaysia diiktiraf oleh dunia Islam sebagai pemimpin contoh yang telah melakar sejarah Malaysia sehingga negara merdeka dengan cemerlang. Dengan petunjuk dari agama Islam, Malaysia mampu membangun dengan pesat dan harmoni. Kesan pengaruh Islam di Malaysia membolehkan negara Malaysia sebagai sebuah negara majmuk yang aman dan harmoni di dunia. Malah terdapat warga asing yang ingin menyelami akar umbi keharmonian tersebut dan apabila menemui jawapannya, agama Islam merupakan teras pembangunan dan perpaduan di Malaysia. Antara perayaan tradisional yang disambut oleh masyarakat Melayu ialah Hari Raya Aidilfitri, Hari Raya Aidiladha, Hari Nuzul Quran dan sebagainya. Bagi masyarakat Cina, perayaan tradisional yang disambutkan ialah Tahun Baru Cina, Cap Gomoi, perayaan Qingming, perayaan Kuih Bulan dan lain-lain lagi. Manakala bagi masyarakat India, perayaan tradisional yang disambutkan ialah Hari Dipawali, Tai Pusam, Tai Tongga dan sebagainya. Manakala perayaan utama bagi masyarakat Cina ialah Tahun Baru Cina. Sebelum Tahun Baru, semua ahli keluarga akan bertemu untuk makan jamuan pertemuan semula. Pada hari Tahun Baru Cina, golongan muda akan melawat golongan tua dan menerima wang angpau dalam sampul merah bagi melambangkan nasib baik yang diberikan oleh orang yang berkeluarga. Sebahagian orang Cina juga akan bersembahyang di tokong pada hari pertama Tahun Baru Cina.
Bagi contoh perayaan utama masyarakat Melayu ialah Hari Raya Aidilfitri. Antara amalan yang dilakukan pada Hari Raya Aidilfitri ialah amalan berziarah. Amalan ini adalah bertepatan dengan suruhan agama Islam itu sendiri. Pada pagi Hari Raya Aidilfitri, umat Islam yang telah kehilangan saudara mara akan mengunjungi pusara mereka. Kemudian, mereka akan berkunjung ke rumah sanak saudara dan rakan taulan. Contoh perayaan utama masyarakat India ialah Hari Dipawali. Hari Dipawali bermula dengan menyapu minyak bijan di atas kepala dan badan untuk menyejukkan badan. Diikuti upacara sembahyang bersama ahli keluarga di rumah dan mendapat restu daripada ibu bapa dan orang tua sebelum ke kuil. Salah satu tarian tradisional Melayu ialah tarian Japingan terkenal di negeri Johor. Mengikut sejarah tarian ini, pada mulanya adalah sebagai tarian hiburan di Istana Berdudron untuk menyebarkan pengetahuan mengenai sejarah tamadun Islam. Antara peralatan muzik yang mengiringi tarian Zapin adalah gambus, rebana, gendang, rebab dan maracas. Salah satu tarian yang dipersembahkan oleh orang Cina pada Tahun Baru Cina ialah tarian naga. Orang Cina selalu menyebut keturunan naga sebagai lambang identiti etnik. Pada fikiran orang Cina, naga adalah sejenis kehidupan yang menguntungkan dan mewakili kekuatan yang boleh menghilangkan nasib buruk. Satu tarian khasi India ialah tarian Bharatanatyam. Tarian ini dikenali sebagai tarian kebangsaan India dan dikatakan merupakan perwujudan muzik dalam bentuk ritual, upacara dan sesuatu tindakan ketaatan. Secara tradisionalnya, tarian ini dipersembahkan secara solo oleh seorang penyanyi wanita. Seni bina Melayu tradisional menggunakan proses seni bina yang rumit yang disesuaikan untuk keadaan tropikal seperti struktur tanah dibina dengan tiang di atas tanah, membolehkan tiupan pengudaraan silang di bawah ruang tamu untuk menyejukkan rumah sementara mengelak kesan banjir yang kerap berlaku. Bumbung berbucu tinggi dan tingkap besar bukan sahaja membolehkan pengudaraan silang tetapi diukir dengan rekaan organik yang halus. Selain itu juga, bumbung berbucu tinggi dan tingkap yang besar bukan sahaja membolehkan pengudaraan silang berlaku, tetapi ianya diukir dengan rekaan organik yang halus dan mempunyai maksudnya yang tersendiri. Pada era serba moden kini, banyak bangunan bercirikan Melayu atau Islam yang menggabungkan elemen seni mor seperti yang dapat dilihat di Museum Seni Islam dan beberapa bangunan yang terletak di Putrajaya seperti Pusat Pentadbiran Baru dan masjid-masjid di seluruh negara. Sebelum abad ke-20, wanita Melayu masih lagi berkemban hanya sarung diikat di dada dan dipakai ke tempat awam. Apabila Islam lebih meluas, mereka mula memakai baju kurung yang sopan tetapi elegan. Selesa dan elegan, cheongsam tradisional atau baju panjang adalah fesyen pilihan kontemporari popular bagi masyarakat wanita Cina. Akhir sekali, bagi masyarakat India pula, sari adalah pakaian tradisional mereka yang terkenal di seluruh dunia. Sari ini diperbuat daripada sehelai kain yang biasanya 5 hingga 6 ela lebarnya. Kurta merupakan pakaian tradisional bagi golongan lelaki masyarakat India, terutamanya pada waktu formal. Jadi bersama saya hari ini adalah Encik Ahmad Zulkifli bin Muhammad. Jadi Encik, saya nak tanya, apakah pendapat Encik tentang agama Islam jadi teras membutuhkan tamadun Malaysia? Seperti yang kita maklum dalam fakta-fakta sejarah menunjukkan Islam telah masuk ke rantau alam Melayu ataupun Nusantara dipercayai lebih awal daripada penubuhan ataupun tercetusnya kerajaan Melayu Melaka. Kalau ikut satu pendapat yang terkini, kerajaan Melayu Melaka ditubuhkan pada tahun 1260 something. Tapi sebelum tu lagi, Islam telah masuk di Aceh dan di lain-lain. Bagi saya, Islam yang telah berada di alam Melayu lebih kurang 800 tahun
telah membentuk jati diri ataupun identitinya itu sendiri yang sangat kukuh dalam jiwa umat Melayu ataupun jiwa anak Nusantara. Selama lebih 800 tahun mengatasi kepercayaan lain ataupun cara hidup, contohnya Hindu Buddha ataupun cara hidup animisme yang percayai telah diamalkan sebelum Islam. Itulah pendapat saya tentang agama Islam dalam pembentukan tamadun Malaysia. Sebab tamadun berasal daripada perkataan Madani. Madani artinya pembangunan tamadun. Itu adalah satu diterletak lebih atas daripada budaya. Maknanya cara hidup, budaya dan kemudian tamadun. Tamadun itu sendiri dia adalah satu konsep negeri, negara yang lengkap. Cara hidup rakyatnya, keluarganya, sistem kerajaannya, dia sangat kukuh dan ini terbukti dalam kanun-kanun Melaka, kanun negeri-negeri lain. Dan Alhamdulillah Islam telah diamalkan sebagai cara hidup, cara bernegara sejak daripada sebelum Melaka sehinggalah ke sekarang. Campur tangan penjajah yang mengakibatkan sistem tersebut diganggu-gugat dengan contohnya perundangan sivil, itu faktor lainlah. Tapi Alhamdulillah setakat ini Islam telah diamalkan dengan baik dan menjadi tamadun di Malaysia dan di negeri-negeri ataupun negara sekitar. Jadi terima kasih Cik atas pandangan Cik. Dengan kepelbagaian kaum dan etnik yang ada di Malaysia, Malaysia diharapkan dapat terus melangkah gagal ke hadapan untuk mencapai status negara maju dalam acuannya tersendiri. Kepelbagaian dan pencapaian yang dinikmati pada hari ini merupakan proses pengukuhan dan pematapan kepada perkembangan sejarah yang berkesinambungan daripada peradaban tamadun Malaysia yang mampu berasimilasi dengan kepelbagaian unsur di persekitarannya. Namun tidak dapat dinafikan usaha yang berterusan untuk memupuk dan mengekalkan semangat perpaduan dan persefahaman melalui sifat positif dan terbuka dalam kalangan. Malaysia bukanlah kategori dalam history macam ada thinkers macam Greek or Roman or other history. Tapi yang ada cuma Greek, Roman, Persian and Egyptian je. Bukanlah semua, termasuklah Eropah ketika itu kita kategorikan sebagai barbarian. Okay. So, few impacts of Indianization or impact agama Hindu adalah dia menjadi view the king as like godlike, seperti Tuhan. Okay. Itu juga kita boleh spot banyak benda dalam dalam culture Melayu. Cuma kita boleh discuss apa dalam culture Melayu yang macam kita nampak impact agama Hindu, contohnya cara-cara berkahwin, adat, budaya, bahasa. Kita ada bahasa macam bahasa dalam bahasa Melayu, kita ada perkataan dosa, pahala, sembahyang tu sendiri. Kita pernah discuss benda dalam kelas kan, dosa, pahala, syurga, neraka, sembahyang, puasa. Ini semua adalah bentuk-bentuk elemen agama Hindu yang ada dalam culture Melayu. Jadi benda ni kita tidak juga deny. Sebab culture kita dah bincang awal kan, culture adalah sesuatu yang kita boleh pinjam. Kita boleh pinjam, contohnya orang Cina pemakai baju kurung. Dia bukannya sebahagian daripada budaya Cina untuk memakai baju kurung, tapi kita boleh pinjam. So, kita masuk kepada bab yang seterusnya. Topik seterusnya iaitu bezanya agama Hindu ni dia tidak dianuti oleh seluruh orang Melayu. Ada orang Melayu yang masih berpegang pada animisme, ada yang masih berpegang pada menyembah semangat-semangat, ada kata buruk yang orang yang
apa ni, orang yang bangsawan saja yang yang menganut agama Hindu, orang Islam, orang Melayu lain tak menganut agama Hindu, dia tak berapa clear siapa yang sebenarnya menganut. Ada yang kata cani-cani kita jumpa tu sebab dia adalah pusat perdagangan, jadi kemungkinan besar dia ada belah milik kepada orang-orang yang datang berdagang. Jadi it wasn't clear. Walaupun okay, we start with colonialism. You can see that several million of Chinese entered with the coming of British. Dengan kedatangan British, berjuta-juta orang Cina dari tanah besar Cina datang ke tanah Melayu. Okay. Jadi dia pula diambil bekerja sebagai buruh. Dia dah belajar dah cara-cara dia. Kemudian orang India pula dibawa sebagai buruh juga, dan ada yang datang sebagai administrator. Administrator ni adalah pentadbir British. British dah train dia di negara asal, dengan China, negara India, Sri Lanka, dan British bawa. Ada yang datang sebagai tentera, contohnya golongan Sikh datang sebagai tentera. Kita panggil dia sepoy. Okay, so diorang ni datang dibawa oleh British. Ada buruh, ada yang jadi ni. Jadi apa yang berlaku, kemudian Jepun tak datang Perang Dunia Kedua. So selepas Perang Dunia Kedua, apa yang jadi? Malayan Union, British cuba nak menyatukan pentadbiran Malaysia, bahawa Malayan Union yang di mana Melayu, Cina, India semua dapat hak kerakyatan. Tapi masalahnya Sultan di bawah British dan hak kerakyatan tu terlalu longgar. Sultan tu di bawah Pesuruhjaya, jadi orang Melayu rasa marah sebab kedudukan Sultan tu tak pernah bawah, hanya segi atas. Itu budaya. Okey, yang tu satu. Yang kedua, kenapa orang Melayu marah? Cara Harold McMichael mendapatkan tetangga Sultan tu agak biadab. Jadi orang Melayu marah dan menubuhkan UMNO, dan UMNO menentang Melayu Union dan mendapat Persekutuan Tanah Melayu. Selepas dapat Persekutuan Tanah Melayu, British masih lagi tidak berikan kemerdekaan. Sebenarnya niat British adalah nak nak kontrol hasil tanah Melayu ni walaupun dia memberi kemerdekaan. So dia tak nak administer, dia tak nak mentadbir sebab mentadbir tu kos. Tapi dia masih lagi nak nak menggenggam kekayaan, to hold on to dia punya kekayaan tanah Melayu. Okay. Apa yang British cakap, jika mahu merdeka mestilah ada kesepahaman antara kaum-kaum ni. Jadi MCA pun berjumpalah dengan UMNO dan berbincang, okay, memberikan hak istimewa pada orang Melayu dengan ganjaran balik mendapat hak kerakyatan sebagai rakyat tanah Melayu. Jadi itulah bagaimana keadaan dulu hingga kita mendapat kemerdekaan. Faham tak? Okay, we start with colonialism. You can see that several million of Chinese entered with the coming of British. Dengan kedatangan British, berjuta-juta orang Cina dari tanah besar Cina datang ke tanah Melayu. Okay, jadi dia pula diambil bekerja sebagai buruh. Dia dah belajar dah cara-cara dia. Kemudian orang India pula dibawa sebagai buruh juga, dan ada yang datang sebagai administrator. Administrator ni adalah pentadbir British. British dah train dia di negara asal, dengan China, negara India, Sri Lanka, dan British bawa. Ada yang datang sebagai tentera, contohnya golongan Sikh datang sebagai tentera. Kita panggil dia sepoy. Okay, so diorang ni datang dibawa oleh British. Ada buruh, ada yang jadi ni. Jadi apa yang berlaku, kemudian Jepun tak datang Perang Dunia Kedua. So selepas Perang Dunia Kedua, apa yang jadi? Malayan Union, British cuba nak menyatukan pentadbiran Malaysia, bahawa Malayan Union yang di mana Melayu, Cina, India semua dapat hak kerakyatan. Tapi masalahnya Sultan
di bawah British dan hak kerajaan tu terlalu longgar. Sultan tu di bawah Pesuruhjaya, jadi orang Melayu rasa marah sebab kedudukan sultan tu tak pernah bawah, hari ni segi atas. Itu budaya. Okey, yang tu satu. Yang kedua, kenapa orang Melayu marah? Cara Harold McMichael mendapatkan tetangga sultan tu agak biadab. Jadi orang Melayu marah dan menubuh ke UMNO, dan UMNO menentang Melayu Union dan mendapat Persekutuan Tanah Melayu. Selepas dapat Persekutuan Tanah Melayu, British masih lagi tidak berikan kemerdekaan. Sebenarnya niat British adalah nak nak kontrol hasil tanah Melayu ni walaupun dia memberi kemerdekaan. So dia tak nak administer, dia tak nak mentadbir sebab mentadbir tu kos. Tapi dia masih lagi nak nak menggenggam kekayaan tu, hold on tu dia punya kekayaan tanah Melayu. Okey. Apa yang British cakap, jika mahu merdeka mestilah ada kesepahaman antara kaum-kaum ni. Jadi MCA pun berjumpalah dengan UMNO dan berbincang, okay, memberikan hak istimewa pada orang Melayu dengan ganjaran balik mendapat hak kerakyatan sebagai rakyat tanah Melayu. Jadi itulah bagaimana keadaan dulu hingga kita mendapat kemerdekaan. You faham tak? Kita semua dah setuju untuk berunding. Tapi sebelum tu, Tunku perlu jelaskan sesuatu. Sudah sampai masanya untuk kita bekerjasama secara formal. Saya mahu tahulah sama kita semua setujukah bahawa negeri ini negeri Melayu. Iktiraf itu dan kita boleh bermula. Agenda menuntut kemerdekaan ini mesti ada bantuan ekonomi untuk orang Melayu. Templar belum bagi apa jawapan pun pasal agenda merdeka. Tapi kita paksa dia. Kita minta pilihan raya federal 1954. Kalau Templar tak setuju, kita boikot kaunsel. Kalau boikot tak berjaya, kita semua resign. Setuju. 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 Okay, we start with colonialism. You can say that several million of Chinese entered with the coming of British. Dengan kedatangan British, berjuta-juta orang Cina dari tanah besar Cina datang ke tanah Melayu. Okay, jadi dia pula diambil kerja sebagai buruh. Kita dah belajar dah cara-cara dia. Kemudian orang India pula dibawa sebagai buruh juga, dan ada yang datang sebagai administrator. Administrator ni adalah pentadbir British. British dah train dia di negara asal, negara Cina, negara India, Sri Lanka, dan British bawa. Ada yang datang sebagai tentera, contohnya golongan Sikh datang sebagai tentera. Kita panggil dia sepoy. Okay, so diorang ni datang dibawa oleh British. Ada yang buruh, ada yang jadi ni. Jadi apa yang berlaku, kemudian Jepun tak datang Perang Dunia Kedua. So, selepas Perang Dunia Kedua, apa yang jadi? Malayan Union. Kita cuba nak menyatukan pentadbiran Malaysia bahawa Malayan Union yang di mana Melayu, Cina, India semua dapat hak kerakyatan. Tapi masalahnya Sultan
di bawah British dan hak kerajaan tu terlalu longgar. Sultan tu di bawah Pesuruhjaya, jadi orang Melayu rasa marah sebab kedudukan sultan tu tak pernah bawah, hari ni segi atas. Itu budaya. Okey, yang tu satu. Yang kedua, kenapa orang Melayu marah? Cara Harold McMichael mendapatkan tetangga sultan tu agak biadab. Jadi orang Melayu marah dan menubuh ke UMNO, dan UMNO menentang Melayu Union dan mendapat Persekutuan Tanah Melayu. Selepas dapat Persekutuan Tanah Melayu, British masih lagi tidak berikan kemerdekaan. Sebenarnya niat British adalah nak nak kontrol hasil tanah Melayu ni walaupun dia memberi kemerdekaan. So dia tak nak administer, dia tak nak mentadbir sebab mentadbir tu kos. Tapi dia masih lagi nak nak menggenggam kekayaan to hold on to dia punya kekayaan tanah Melayu. Okey. Apa yang British cakap, jika mahu merdeka mestilah ada kesepahaman antara kaum-kaum ni. Jadi MCA pun berjumpalah dengan UMNO dan berbincang, okay, memberikan hak istimewa pada orang Melayu dengan ganjaran balik mendapat hak kerajaan sebagai rakyat tanah Melayu. Jadi itulah bagaimana keadaan dulu hingga kita mendapat kemerdekaan. Faham tak? So, inilah contoh apa kita panggil Malaysian civilization. So, pembentukan Malaysian civilization adalah dia bermula daripada sebelum lagi Hindu Buddha, kemudian dia menjadi Hindu Buddha, kemudian kedatangan Islam, kemudian tapi masih memang plural. Okey, kemudian kedatangan lagi orang-orang bukan Melayu ni melalui British, kemudian Malay Union, kemudian barulah terjadi. Maksudnya sampai hari ini apa kita panggil tamadun Malaysia ni, dia bermula ni step-step dia tu. Okey, 1, 2, 3, 4. Okey, so itu yang kita conclusionkan kita sekarang ni. Yang conclusion kita di ketika ini adalah apa kita panggil tamadun Melayu. So, first they must define what is integration, because topic kita constitution as a pillar of unity. So how to achieve unification is through integration. Integration means unification into a whole, the act of combining or bring together various parts in a way that makes them one. National integration refers to the process by which various components of a nation are brought together into a whole, leading into a national unity. Ini bawa semua orang menuju kepada national unity ataupun penyatuan kebangsaan. So semua orang dibawa. Okey, dengan cara apa integrasi ni dapat di, macam mana masyarakat ni dapat diintegrasikan? How do you integrate society? First, kita gunakan constitution. Kenapa constitution ni apa? Constitution ni adalah macam buku mentadbir pada pentadbir. Maksudnya untuk kerajaan, macam mana dia nak mentadbir. Okey, pada rakyat, apa yang dia patut buat? Apa hak-hak dia? Dia buku, dia sebuah buku. So dia menjadi apa? Pillar of unity. Maksudnya dia digunakan sebagai tiang untuk apa yang kita panggil unification. Okey? Jadi apa, kenapa dia pillar of unity? Yang pertama, so it helps national integration, integrasi nasional. Sebab semua orang dalam perlembagaan tu telah dijelaskan, semua orang ada hak dia, semua orang ada hak beragama, ada hak untuk apa, untuk maintain bahasa dia. Jadi tapi macam contohnya, antara contoh integriti, bahasa Melayu adalah bahasa rasmi, semua orang kena pandai berbahasa Melayu. Malaysian adalah mesti kena pandai bahasa Melayu. Kedua, so itu adalah cara-cara integriti dikekalkan di dalam constitution. So ada elemen old and new. Old contohnya institusi beraja,
monarki, that is old. And bahasa Melayu as bahasa rasmi itu, it's old. And then new elements such as new element rights of the new people that has come now. Selepas kedatangan British. So that is new. Okay. So we're moving on to special provision in the constitution. Perkara istimewa di dalam perlembagaan. Contohnya bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan. Kenapa? Because it's a very easy language. Everyone can pick it up. It's the majority of people in Malaysia speaks Malay. Majority orang di tanah Melayu ataupun ketika itu tanah Melayu, sekarang Malaysia bercakap bahasa Melayu. Tak semestinya secara formal, boleh je informal, tapi cara dia satu-satu bahasa yang agak mudah untuk di-pick up. Okay. Kemudian guarantee order of priority. Kemudian kita ada special right of Malay kings, Malay rulers, immunity from prosecution, prerogative rights, inheritance rights. Ini adalah hak-hak raja-raja Melayu. Dia mungkin dia tidak boleh didakwa dalam kod biasa, tapi kod diraja boleh. Dia ada special kod untuk dia. Okay. Kemudian apa lagi? Contohnya special right of the Malays and Bumi Putra, Sabah and Sarawak. So apa itu Malay first? Malay is a as defined by constitution. It's not a race. It's not a biological thing. It's a race. It's a cultural thing. Orang Melayu bercakap bahasa Melayu, mengamalkan budaya Melayu, beragama Islam, dan dia menjadi Melayu. Dia tak semestinya dia seorang Melayu genetically. Dia boleh je Melayu macam-macam mix tapi dia Melayu. I have a lot of mix sebab kata koko. Kemudian apa special right orang di tanah Melayu dan Sabah Sarawak ni? Dia ada entry quota to public sector and IPTA, scholarship opportunity to get business license and permit. So itu sahaja yang ada. So maksudnya everyone still have to work hard lah. Okay. So we move on to next section. Hubungan etnik dalam masyarakat merupakan suatu fitrah yang menjadi keperluan bersama. Namun, sejauh mana kukuh dan eratnya hubungan tersebut perlu dinilai dalam konteks yang pelbagai. Hubungan etnik di Malaysia contohnya perlu dinilai dalam bentuk perpaduan dan integrasi. Pemandukan pengalaman sejarah, pelbagai usaha telah dijalankan melalui jalinan etnik untuk mencapai keamanan. Perlembagaan Malaysia terhasil daripada perjuangan nasionalisme Melayu serta penglibatan etnik-etnik lain yang berunding sesama mereka termasuk Sultan Negeri-Negeri dan pihak British. Perlembagaan ini yang juga merupakan undang-undang tertinggi sesebuah negara bukanlah satu perkara baru, bahkan telah wujud semenjak pemerintahan Kesultanan Melaka lagi. Ia diwujudkan apabila berlakunya penentangan orang-orang Melayu terhadap Malayan Union. Semenjak Malayan Union ditubuhkan, kuasa Raja-Raja Melayu dilenyapkan. Hak kerakyatan diberikan berdasarkan prinsip jus soli, iaitu penduduk asing yang telah bermastautin lebih 10 tahun dan lahir selepas Malayan Union secara terus menjadi warga negara. Selain itu, hak sama rata kepada semua warga negara tanpa mengira bangsa, iaitu penduduk peribumi tidak memiliki apa-apa keistimewaan. Ekoran daripada desakan orang-orang Melayu, pada tahun 1948, Persekutuan Tanah Melayu mula diperkenalkan yang diketuai oleh sebuah kerajaan pusat yang berkuasa dalam semua perkara penting secara menyeluruh.
tetapi pada masa yang sama ia mengekalkan autonomi negeri-negeri serta menghormati kedaulatan dan bidang kuasa raja-raja dalam hal ehwal Islam dan adat istiadat Melayu. Kemudian, pada tahun 1949, sebuah jawatan kuasa perhubungan masyarakat CLC yang terdiri daripada pelbagai etnik telah berusaha menyelesaikan sesetengah masalah perlembagaan, politik dan ekonomi. Jawatan kuasa ini ditubuhkan bagi membincangkan pelbagai isu seperti kewarganegaraan dan kedudukan istimewa orang Melayu serta dasar-dasar pendidikan. Kerjasama antara etnik amatlah menyerlah melalui jawatan kuasa tersebut sehingga pada tahun 1955, sebuah pilihan raya persekutuan diadakan bagi mendapat tempat dalam Majlis Undangan Persekutuan. Setelah meraih kemenangan besar di dalam pilihan raya tersebut, maka sebuah Suruhanjaya ditubuhkan pada tahun 1956 di mana ia bertujuan untuk mengubal Perlembagaan Persekutuan Tanah Melayu. Ini menjelaskan perlembagaan merupakan kontrak sosial dan perjanjian perdamaian yang amat diperlukan. Bagi mengkaji cadangan Suruhanjaya RIT, satu jawatan kuasa telah ditubuhkan yang terdiri daripada Parti Perikatan, Raja-Raja Melayu dan Kolonial British. Draft Perlembagaan Persekutuan tersebut diterima dan diisytiharkan sebagai Perlembagaan Tanah Melayu pada 31 Ogos 1957. Perlembagaan Persekutuan sekali lagi diperbaharui apabila Singapura, Sabah dan Sarawak bergabung dengan Tanah Melayu lalu membentuk Malaysia pada 16 September 1963. Kita perlu mengambil iktibar dari pengorbanan yang telah ditunjukkan oleh generasi terdahulu dalam menghayati erti sedia berkorban, toleransi dan rela berkongsi kuasa. Permuafakatan sosial atau social contract ini perlu diterima oleh semua rakyat Malaysia tanpa perlu mempersoalkannya lagi. Melalui pembudayaan sikap ini, secara langsung ia dapat menghidarkan negara Malaysia daripada berada dalam keadaan tidak stabil yang boleh merosakkan perpaduan yang sudah sedia terjalin. Freedom of worship and then freedom of slavery freedom from slavery and then individual freedom orang tak boleh tiba-tiba kidnap you and make you a slave and then freedom to speak but then you cannot touch on sensitive issue lah if not you'll be arrested and then the other part is Islam as is as an official religion. Although Islam is official religion, the people are allowed to practice their own religion. Macam bahasa Melayu is an official language, but we are still allowed to have a lecture and study in other languages. Okay, so that's all for today. Please have a look at the assignment I've give you. Not only the assignment, sorry. The homework I've given you. Please focus on trying to get it done and submit. And let's hope that all this goes away. We can meet each other again very soon. And then be more clearer. So if you have anything, you can just text me anytime. As you do. So, okay everyone, bye-bye. Have a nice day.